Ini yang berlaku dalam masa nasional. Tidak ada undang-undang yang mencukupi, bin bertambah-tambah-tambah sebab dia rasa tak cukup undang-undang untuk membela kezaliman dia. Sebab itu saya ingin menyatakan, jangan ingat bila kamu buat undang-undang ini, kamu akan selamat. Sebenarnya undang-undang ini mungkin satu hari menghantui kamu pula. Ha. Bayangkan kalau PH menang lepas ni, undang-undang dilaksanakan, orang yang pertama kena tangkap ialah kamu. Jadi kamu jangan ingat, kamu selamat. Tapi sebab itu takburnya ya Allah ya Tuhanku, takburnya manusia yang berlama ahli parlimen Sepang ni, bertaubatlah kamu, bertaubatlah kamu ya Allah, takburlah, riaklah kamu ni, astagfirullahalazim. Allah ampunkan kau. Eh, baling, tak payah cakap bahasa riak, saya takbur lah, tak payahlah, please lah, don't talk about religion lah. Saya dengar ya ni Allah, geli lah, ya Allah, geli ya Allah. Lah. Tuan nak geli. You ni cakap pasal religion, saya geli dengar. Astagfirullah, tadi cara cakap geli tu, dengar. Kamu akan kalah. I don't kamu respect you at all lah. Kamu ni Tuhan ke? Yang boleh tahu kamu kalah menang. Kalau kamu saya Tuhan. Kamu tak tahu balik rumah ni, kita dua ni belum tentu lagi hidup besok pagi tahu. Nak cerita pasal pilihan raya. Kalau saya Tuhan, dari awal saya tak jadi dengan kamu. Sebab saya tak Tuhan. Kalau saya Tuhan, dari awal saya jadi dengan kamu. Menyusahkan orang ke? Tapi, sebab saya tak Tuhan. Tuhan jadi kau juga orang macam kamu. Supaya orang lain nampak inilah makhluk yang patut kita kena lawan. Yang kamu kalau, tak kalau saya Tuhan, dah lama tak jadikan kamu dah. Dah lama saya hapuskan. Sebab tu I'm not God. Jadi saya nak kata beginilah. Ya Allah ya Tuhanku, kau ampunkanlah dosa-dosa Sepang. Kau selamatkanlah beliau amin, ya Allah. Amin, ya Allah. Kau jauhilah beliau daripada bala petaka ya Allah. Kau kesianilah dia ya Allah. Kabulkanlah ya Allah. Ampunlah dosa ya Allah. Ya Allah, selamatkanlah tabung haji. Selamatkan tabung haji. Selamatkanlah tabung haji. Haji yang ada tabung tak ada dah. Selamatkan tabung haji daripada orang-orang seperti baling yang jaga. Memang negara hancur. Jadi Sepang. saya nak katakan minta sikit. Siapa lagi? Kuan Nerus. Kawan lama. Kawan Nerus. Ani pas saya minta saman. Ni Abdul tolong saman apa ni orang yang saya buat video. Itu yang paling penting. Yeah. Jangan cakap ini benda palsu juga. Sepang minta laluan, cara beradablah. Nak bagi jalan ya Muhammad. Siapa? Tak bagi jalan. Memang tak ada adab. Orang okay, minta cakap betul, cara baik. Apa macam ni? Terima kasih Sepang. Minta maaf atas sebutan kasar tadi. Sepang, cuma saya tertarik bila ada perdebatan secara keras tadi membabitkan isu agama. Bila kita menyebut kalau saya Tuhan, saya akan buat begini. Saya rasa tidak cantik, betul. Kerana Allah Ta'ala bersifat maha pengasih, maha penyayang. Mungkin kesilapan kerana kita sedang berdebat, mungkin kita betulkan balik fakta agama yang dilihat oleh ramai orang. Itu nasihat tulus daripada saya tanpa sebarang niat jahat terhadap Sepang, sahabat saya yang saya sayang. Terima kasih. Saya sokong. Terima kasih kepada Kuan Nerus. Kuan Nerus, sebab itu saya gunakan perkataan kalau. Kalau tak boleh. Ya, bukan sekadar agama, nak bukan bila logik lah. Cabaran ataupun teguran yang dibawa oleh Kuala Nerus dijawab oleh Sepang, kita tegur Sepang. Tapi Sepang yang soalan yang lah, memang Sepang. Tak sepatutnya dikemukakan oleh baling pun, asalnya memang kena tegur. Tak boleh cakap macam tu. Sepang, barulah adil. Ya? Okey, terima kasih kepada mana Sepang. Tak boleh kalau. Tak boleh kalau pun tak boleh hanya agama. Tobat. You lagi yang tak boleh pakai. Tak boleh pakai. Tarik balik. Bukan songkok lah. Pakai songkok ingat alim ke? Sepang. Kalau pakai songkok ingat alim ke? Jangan takbur pasal agama Sepang. I don't want to withdraw. Jadi ada mungkin ada skru-skru yang tak. Saya minta dia bertaubat. Saya takkan withdraw. Sebab saya cakap kalau saya qualified kalau. Tak boleh. Kalau Tuhan tidak boleh dihubung. Siapa kamu yang tak boleh ni? Siapa kamu? Who are you? You are not qualified. Kuala Nerus, please. Tolong dibetulkan. Kuala Nerus lagi tak boleh pakai. Kamu lagi tak boleh pakai. Tak, saya sokong Kuala Nerus. Kuala Nerus ini, saya takkan hormat dia. Minta maaf. Walaupun dia ada kesalahan, saya takkan hormat. Sebab apa? Saya tahu, saya kenal dia. Minta maaf lah. Lagilah, Arau. Lagi tak hormat. Okay.
Terus tak apa, saya minta izin. Baik, Tuan Speaker, Kuala saya cakap ramai orang ganggu. Ramai orang minat lah. Saya sebenarnya pelik kenapa lah. DAP hormatlah. Menunjukkan saya bercakap benda-benda berita benar, bukan berita palsu atau orang minat. Ya. Kalau saya cakap berita palsu, mesti orang tak minat. Sebab saya cakap berita benar, ramai orang minat. Kuala Nerus. Eh, bangunlah Menteri. Cakap belakang-belakang. Tadi ada seorang menteri daripada... Yang Mohd, sebentar. Saya nak gulung Tadi ada seorang Yang menteri sebentar, daripada... Yang Mohd, sebentar. Kenapa jam tak bergerak? Saya minta izin, Sepang. Kenapa jam tak bergerak? Kenapa jam tak bergerak? So, okay. Itu saya pelik. Ada masa lagi Sepang. Tuan speaker, Sepang. Tadi saya dengar... Sepang. Saya dengar kena nampak, dia kacau. Saya tak bagi pun. Saya tak kacau. Saya dengar kena dia minta tarik balik perkataan. I'm not going to withdraw. Faham tak? Saya tak akan tarik balik. Faham tak? Saya cakap bahasa Inggeris tak faham, cakap bahasa Melayu lah. Saya tak akan tarik balik sebab saya tak cakap saya tuan. Saya kata kalau. Kalau. Jikalau. Makhluk tak ada sama dengan Tuhan. Amolah. Mana boleh makhluk sama dengan Tuhan. Kalau pun tak boleh. Tarik balik bertaubat. Can you give dalil kalau tak boleh? Semoga saya bagi dalil sebab. Boleh saya bagi dalil? Saya bagi dalil sepang. Bagi izin pada saya bercakap. Bagi izin pada saya bercakap. No. Bertaubat. Saya bercakap atas politik nama Allah. Jangan takut sepang. Bagilah. Hadis Nabi. Untuk kebenaran. Astagfirullahaladzim. Ya, nak bagi jalan ya, Mat. Kalau terus. Sepang, kembalilah ke pangkal jalan. Saya minta dengan baik. Bagi peluang saya pergi. Sepang, istighfarlah, sepang. Sebab you sebut nama saya. Sepang, istighfarlah, ikut terus. Berdoa terus. I'm not going to withdraw. Istighfarlah. Saya nak main itu, main. Sepang, istighfarlah. Perkataan kalau saya dah lama. Saya minta tarik balik. Bertobatlah, wahai sepang. Saya akan tarik balik, faham tak? Sepang, bertobatlah, sepang. Saya cari dia. Kita bercakap. Saya juga banyak lama. Sepang, bertobatlah. Please. I know what I'm saying. Ini akidah Islam. Bertanggah dengan Islam. Wah, hotak lah mula. Diam lah. Saya berkata Al-Quran dengan hadis Nabi SAW. Wah, hotak lah. Diam. Saya bersedia. Silakan. Saya geram betul lah dengan orang-orang jual agama macam dia ni. Saya minta dengan cara baik. Ini orang jual agama. Ini bertanggah dengan akidah Islam. Saya berikan dalil. You syabah bagi dalil. Saya bagi dalil. Tak apa. Saya bagi dalil Al-Quran dengan hadis Nabi SAW. Tariklah sepah. Mana boleh kita buat perbandingan macam tu? Withdraw. Saya akan... I'm willing to stand with my statement. Kalau saya Tuhan, saya takkan jadi orang macam. Kalau saya Tuhan, saya takkan jadi orang macam baling. Sebab saya bukan Tuhan. I'm not God. Who am I to say I'm God? Saya minta sepak menarik balik. Ini adalah ucapan besar dari akidah Islam. Tuan Speaker, saya akan balik balik. Lagi daripada Kuala Lumpur, saya takkan. Ini bini bagi Q7, saya takkan balik. Orang yang bagi bini Q7, saya takkan balik. Eh, dua advice ni lah. Kita bincang orang yang disebut. Who are you? Lain dia bahasa Arab yang kecoh. B.A. Arabi kecoh. Bini saya minit B.A. Arabi. Ya, sebut lagi. Hey, don't talk about me about religion. Please lah. Beri, saya boleh bagi kecoh. Beritahu Ali Paliwa Marang. Kalau kamu ada religion, datang parlimen. Jangan minta. Sepang menarik balik ucapan. Ajak Ali Paliwa Marang dulu. Seorang Islam. Itu ucapan bersama dengan Al-Quran. Saya tidak akan duduk. Saya akan tarik balik. Ya. Okey. Pang, kembalilah ke pangkal jalan. Saya takkan tarik balik. Saya minta maaf. Lepas nak main isu main. Speaker, lah. Saya minta supaya Sepang menarik balik. Kenyataan yang bercanggih. Ya, mengelirukan Dewan. Mengelirukan Dewan. I don't care. You can see anything. Adalah, Muhammad, sebentar ya, Mat. Sebentar. Okay. Tugas saya cuma... Yeah. Saya cuma masuk... Selepas masuk PAN ni, ahlak rosak. Adalah unparliamentary ya, Muhammad. Jadi, yang dikatakan itu... Dia tidak termasuk dalam aturan masyarakat. Tapi biarkan itu menjadi sebahagian daripada pendirian yang Muhammad Sepang. Ya. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih kerana Tuan Speaker lebih faham. Walaupun Tuan Speaker bukan orang Islam, lebih faham. Tak, saya sebab cuma, bukan soal itu. Soal saya adalah soal unparliamentary words in parliament. No, Tuan, Tuan Speaker. Kenapa nak Islam dan tak Islam? Itu resis. Tuan Speaker, saya nak tegaskan. Saya tak pernah langsung menyatakan saya Tuhan. Saya kata kalau... Sebab yang bangkit isu ni ialah balik. Kalau itu tidak balik boleh. Balik yang bukan saya. Masa dah habis, Muhammad. Masa dah habis. Penuh boleh boleh sama. Masa habis, Muhammad. Saya merumuskan, boleh saya rumuskan. Saya merumuskan bahawa ini adalah undang-undang daripada undang-undang palsu ni adalah undang-undang daripada kerajaan palsu. Diperkenalkan oleh ahli parlimen palsu daripada Barisan Nasional. Untuk nak tangkap orang-orang yang menyiarkan berita benar. Eh, dilantik rakyat lah apa palsu kamu yang palsu. Dilantik rakyat lah. Apa ni? Dia pilih
Kamu palsu. Ni hakim palsu ni. Hakim palsu ni. Eh bodoh, aku dilantiklah bodoh. Hakim palsu tak diangkat. Sepang habis lah. Kamu pelepah ni lah, mulut macam lontang macam ni pemimpin Islam bapa macam ni. Sepang habis, sepang habis. Bodoh punya orang. Sepang habis ya. Ada lagi nak buat? Tak diangkat. Hakim palsu tak diangkat. Ada yang bahas. Sampai sekarang tak diangkat. Sampai sekarang bodoh macam ni bila masa lah. Ya. Saya dah buat. Pemalas ni. Pemalas hakim tak nak bangkat ni. Eh, lawyer kau jadi lagi malas lah ni. Lawyer yang malas ni. Apa? Sejak. Bertobat lah. Sepang bertobat. Tuan Speaker. Humbly bertobat. Tuan Speaker. Tuan Speaker.